konsep politik kita telah lihat ada beberapa jenis konsep. Misalnya kita telah lihat kuasa kuasa biasa kita telah lihat corak kuasa authority kita telah lihat pengaruh legitimasi atau kesahan dalam mengesahkan tindakan-tindakan yang bercorak politik. Sekarang kita lihat konsep yang keempat iaitu konsep kedaulatan. Konsep kedaulatan berpunca daripada perkataan sovereignty iaitu bahasa Latin yang mengatakan ada sesuatu yang tertinggi atau supreme. Istilah ini biasa digunakan untuk menandakan kekuasaan seseorang raja dalam zaman sebelum wujudnya corak pemerintahan liberal demokrasi. Istilah istilah kedaulatan ini berkait rapat dengan idea ataupun institusi negara dan ia merupakan satu jenis kuasa yang disama ia tidak boleh dipisah daripada amalan kuasa negara malah beberapa banyak beberapa ramai pengkaji politik telah katakan bahawa kedaulatan itu sovereignty itu tidak boleh dipisah daripada negara dalam erti kata yang lain kalau kita nak kata sahaja kalau kita nak tafsirkan negara mesti kita samakan negara dengan konsep kedaulatan kedaulatan menandakan ketinggian negara Iaitu Dari segi undang-undang Dialah yang melambangkan semua sekali Kedaulatan tidak boleh dipersoalkan Atau disekat oleh mana-mana pihak Kalau dipersoalkan atau sekat Dia bukan lagi menjadi daulat Kedaulatan atau kuasa mutlak negara Mempunyai dua dimensi Dimensi pertama adalah dimensi dalaman. Misalnya, katakan seorang polis seorang pegawai polis, ya, seorang constable polis telah berhentikan saya di tengah jalan dan kata saya telah salah. Tapi saya kata, saya ikut jalan macam biasa, saya tak potong sesiapa. Saya tak buat ini buat itu, tapi constable itu kata anda salah, ya. Dan saya sebagai pembawa kereta ya, tadi yang dipersalahkan boleh laporkan ketidakadilan pegawai yang tahan saya kepada pegawai atasannya dan pegawai atasan boleh sama ada nak tego pegawai berkenaan atau kalau ada bukti yang saya telah melakukan satu kesalahan lalu lintas dia boleh ambil tindakan yang sewajarnya katakan ada satu kereta yang jalan laju ya dan pegawai polis katakan telah naik motosikalnya mengejar kereta ini dan suruh kereta ini suruh pembawa kereta ini berhenti. Tapi kalau orang yang bawa kereta ini tidak berhenti dan terus pecut, pegawai polis mungkin syaki ini adalah pengedar dada ataupun perompak dan sebagainya dan dia katakan dia keluarkan senjata api dan dan tembaknya. Dan katakan kerana dia tembak, penumpang dalam kereta tercedera. Jadi katakan orang yang tercedera ini nak ambil tindakan mahkamah. Alasannya pegawai polis ini tidak mempunyai hak untuk menembaknya. Dan katakanlah kes ini diharapkan ke mahkamah dan orang ditanya, kenapa anda tembak? kerana saya syaki si pembawa kereta ini adalah seorang yang melakukan jenayah atau mungkin melakukan jenayah orang yang disyaki akan melakukan jenayah dan kalau dia disiasat dia akan kata ini ada dalam peraturan ya ada peraturan section sekian sekian section yang kata saya boleh menggunakan senjata api ya katakan orang yang kena cedera ini dan peguam pula kata siapa bagi anda kuasa ini dan pegawai akan kata ini ada dalam peraturan undang-undang dan siapa buat peraturan ini tentu sekali akta-akta yang dibuat di parlimen siapa bagi kuasa kepada anggota parlimen untuk buat mereka buat peraturan mereka akan kata kita buat peraturan ha kerana itu tugas hakiki kita sebagai Ali Dewan Perundangan dan memang kita buat peraturan untuk atas nama negara dan negara lah yang kedaulatan negara lah yang mengizinkan membenarkan atau membolehkan kami ataupun memberikan kuasa memberikan authority kedaulatan negara memberi authority kepada kita untuk membuat undang-undang. Jadi dalam insiden yang saya terangkan kita nampak kekuasaan undang-undang terhadap rakyat dan kawasan yang di yang menjadi jajahan negara itu adalah tertaluk kepada kedaulatan dalaman negara. Kedaulatan dalaman dia muncul apabila negara satu negara adakan hubungan dengan negara yang lain. Misalnya Malaysia mempunyai beberapa pulau dan katakan ada negeri asing yang cuba tawan pulau itu dan enggan keluar dari pulau, itu kerajaan Malaysia boleh hantar dan akan hantar kapal-kapal perangnya ya untuk minta orang ini keluar dari pulau ini tapi kalau mereka enggan juga pulau dan Malaysia juga katakan memilih Cara rundingan Dan katakan Rundingan ini terbuntu Maka kita akan hadapkan kes ini Kepada mahkamah antarabangsa Mahkamah antarabangsa akan lihat Siapa yang memiliki Dari segi bukti-bukti Siapa yang memiliki pulau ini Dan kalau pulau itu betul-betul menjadi Miliki Malaysia Dari segi dia boleh bukti, tunjuk bukti Bahawa dia yang memiliki pulau itu Maka itu menjadi Hak milik Kedalatan terhadap pulau itu menjadi kedalatan Malaysia, ya, berbanding dengan negara yang lain. Dan kes-kes macam ini biasa berlaku di merata tempat di dunia. Malaysia sendiri telah uh, mengalami dua insiden. Satu adalah pulau Siputi di, di Selat Johor dan satu di mana uh, Malaysia telah hilang beberapa pulau yang kecil lah kepada uh, telah rugi ya, telah ataupun uh, beberapa pulau yang kecil telah diambil alih. Uh, ter, uh, telah menjadi milik Singapura kerana Malaysia tidak tuntut ataupun tidak ada bukti untuk menunjukkan Bahawa itu pulau itu sebenarnya dimiliki dan dikuasai dan Kerajaan Malaysia mempunyai kedaulatan atas pulaunya dan satu lagi insiden adalah dua pulau siberana di Sabah di mana Indonesia dan Malaysia masing-masing tuntut pulau ini Uh, akhirnya uh, kerajaan, Malaysia, kerajaan Malaysia telah menang kerana ada bukti-bukti peta dan bukti-bukti uh, kedudukan dan sebagainya yang buktikan bahawa Malaysia mempunyai kedaulatan ke atas pulau berkenaan. Jadi ke uh, kedaulatan luaran biasa ternampak dalam proses uh, politik antarabangsa. Sekarang kita lihat uh, tentang definisi Definisi kedaulatan biasanya dikatakan sebagai penghormatan dan kesetiaan yang diberi kepada negara sebagai lembaga yang paling berkuasa, paling tertinggi. Dia bercorak kuasa mutlak iaitu bererti segala urusan, segala hal pemerintahan diuruskan oleh negara. Jadi negara yang berdaulat. Segala undang-undang boleh dikesan, dia adalah demi kepentingan negara. Maka negara dianggap sebagai berdaulat. Nyata sekali, kedaulatan merupakan kuasa yang tertinggi yang biasanya ada pada sesuatu negara dan kedaulatan ini boleh di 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 dipindah ataupun diguna pakai oleh pemerintah khususnya raja berdaulat ya bila kita katakan raja berdaulat berarti dia mempunyai kuasa yang tertinggi tapi kita tahu raja itu tertaluk kepada perlembagaan berarti perlembagaan itu adalah lebih berdaulat sekarang kita tinjau beberapa teori kedaulatan idea tentang kedaulatan pernah dibincangkan oleh aristotle kira-kira 2000 tahun dahulu dalam karya-karya politik dan sebagainya beliau telah sentuh tentang kedaulatan satu negara ya tapi tafsiran moden ya tafsiran moden telah bermula dengan Karya John Bodin, ya, buku dia Six Books of Commonwealth dan di, di mana beliau telah mengatakan bahawa kuasa yang tertinggi yang tidak boleh dibendung atau disekat namanya adalah kedaulatan. Ini adalah tafsiran pertama secara uh, secara analisis, ya, analisis politik yang dilakukan oleh seorang pengkaji politik Jean Bodin yang juga merupakan seorang uh, pakar undang-undang ya beliau telah lihat konsep undang-undang dari sudut undang-undang dia telah lihat konsep kedaulatan dari sudut undang-undang dia berpendapat bahawa kedaulatan ini merupakan satu-satu konsep yang mempunyai impak yang besar terhadap kuasa politik sama ada di dalam negeri maupun hubungan antarabangsa. Ya, misalnya Contoh yang jelas sekali kita nampak Kita kerap kali ada negara-negara yang Misalnya kini negara Asia Tenggara rasa tergugat kerana negeri China telah datang ke kawasan-kawasan Asia Tenggara Dan katakan itu miliknya Ya, Beberapa pulau adalah miliknya ini tidak pernah berlaku dulu ya Tapi sekarang dia telah katakan oleh kerana dia punya Uh, uh, sempadan ekonomi ya yeah, 200 batu dari tanah besarnya jadi memang itu melibatkan beberapa pulau uh, kerana dasar-dasar yang diamalkan baru ini baru, -baru ini uh, telah menggugat uh, kedaulatan negeri Vietnam, kedaulatan negeri Filipina dan satu dua pulau Malaysia juga dituntut in pulau dan beberapa pulau Malaysia satu dua pulau yang kecil Malaysia dan juga Indonesia dituntut oleh negeri China. Bodin dalam karyanya telah mengatakan bahawa kedaulatan atau majestas yang dia panggil itu adalah yang maha mulia, yang tinggi nilainya dan bersifat mutlak dan berkekalan. Sehi selama-lamanya sehingga negara itu ada dan diduduki oleh rakyat, kedaulatan memang menjadi sebahagian negara itu menurut tafsiran Jean Bodin kuasa mutlak yang ada kepada yang yang dipegang oleh sesuatu negara yang berdaulat tidak boleh dibendung disekat oleh mana-mana undang-undang ini bererti negara dan pemegang kuasa kedaulatan itu adalah berkuasa mutlak dan kuasa atau kedaulatan ini berterusan selama-lamanya Menurut pendirian Jean Bodin negara ataupun badan yang berdaulat ini tidak tidak boleh disekat oleh mana-mana undang-undang dan yang daulat itu atau institusi negara yang berdaulat itu dia berhak dialah punca semua undang-undang dan dia berhak mencipta undang-undang bagaimanapun undang-undang yang dicipta tidak boleh sekat kuasa negara. Dalam erti kata yang lain, negara boleh buat undang-undang tapi dia tidak terikat kepada undang-undang yang dibuat. Maksudnya kalau dia buat satu-satu undang untuk kebajikan rakyat, rakyat tidak boleh soal kenapa negara buat peraturan ini. Ya. Dan negara memang berkuasa mutlak, bererti segala aspek kehidupan kita, kita segala aspek kehidupan Rakyat dikawal selia adalah tertaluk kepada arahan dan peraturan pihak yang daulat ini di sini adalah negara dan uh, uh, pihak yang memegang kuasa daulat ini tidak ada perkara yang mereka tidak boleh campur tangan. Malah dia boleh campur tangan dalam semua hal yang tidak dilarangkan. Bila dia kata larangkan tak boleh buat. Tapi kalau dia tak larangkan, itu kita boleh buat. Tapi walaupun kita tak boleh buat, sehingga itu menjejas, kita boleh buat apa sahaja sehingga uh, uh, kita kita berhak membuat apa sahaja yang tidak menjejas kedaulatan. Seperti yang saya katakan, hmm, tafsiran John Bodin kerap kali dipanggil sebagai tafsiran, tafsiran sebagai tafsiran traditional. Dan tafsiran tradisional ini juga mengatakan bahawa negara adalah berterusan dan berkekalan. Pihak yang mempunyai kedaulatan ini berterusan dan berkekalan sehingga negara ada. Bagaimanapun, Bodin mengatakan bahawa kedaulatan juga perlu menjaminkan hak asasi dan keselamatan rakyat. Dalam erti kata yang lain, ini bererti kedaulatan itu tidak boleh mengancam nyawa rakyat. Tidak boleh mengancam atau menggugat hak asasi rakyat. Selepas Jean Bourdin, lebih kurang dalam masa Jean Bourdin hidup selepasnya, juga wujud satu kumpulan pemikir-pemikir yang mereka dipanggil sebagai pemikir social contract. Ada tiga orang yang biasa disebutkan sebagai pemikir social contract. Satu adalah Thomas Hobbes, seorang Inggris John Locke juga orang Inggris dan Rousseau seorang Perancis walaupun dia berasal dari Switzerland. Ketiga-tiga pemikir menghujahkan bahawa kedaulatan yang dipegang oleh negara dan raja bukanlah datang ataupun turun dari Tuhan ataupun dari satu-satu uh, kuasa gaib. Sebenarnya kedaulatan yang dipegang yang dipunyai oleh negara dan juga oleh pemerintah maksudnya raja adalah datang daripada rakyat. Sebenarnya rakyat yang meminda hak milik mereka, hak, hak kedaulatan mereka kepada raja, raja dan negara seolah macam memegang amanah ya, memegang, memegang kedaulatan bagi pihak pemerintah. Idea ini memang menggugat sistem pemerintahan raja. Dan ini adalah detik-detik permulaan sistem eh, bantahan terhadap sistem raja perlembagaan dan juga kewujudan sistem republik corak pemerintahan yang diuruskan oleh rakyat biasa. Teori mereka bercorak monolitik. Maksudnya, mereka mengatakan bahawa kuasa kedalatan ini adalah milik semua orang. Bukan satu-satu PH yang memegang kuasa mutlak ya. Jadi ini adalah idea yang agak revolusioner pada masa itu abad 17 dan bagaimanapun idea mereka telah mencorakkan corak pemerintahan seterusnya. Satu lagi pemikir yang telah bincang tentang teori kedaulatan adalah John Austin, dia seorang British, seorang pakar undang-undang. Dia dia menyatakan bahawa undang-undang melambangkan arahan dari pihak yang berdaulat dan kedaulatan ini adalah satu-satu arahan daripada negara dan arahan ataupun kuasa negara ini adalah yang menjayakan pemerintahan dan kebebasan negara. Tafsiran modern tentang kedaulatan dibuat oleh Harold Laski, beliau terkenal sebagai pemikir serta penulis buku yang bercorak politik dalam tahun 30-an dan 40-an dan beliau mencirikan kedaulatan sebagai satu-satu yang membezakan negara daripada pertubuhan-pertubuhan yang lain. Dalam erti kata yang lain, beliau mengatakan hanya negara sahaja berdaulat. Hanya negara sahaja yang mempunyai kuasa berdaulat dan pemerintah yang mewakili negara juga turut mempunyai kedaulatan sehingga dia memegang, terutamanya bila dia memegang jawatan bagi pihak negara ya dan beliau mengatakan kuasa yang dipunyai oleh negara tidak boleh dibatas atau dipersoalkan seterusnya kita lihat ciri-ciri kedaulatan biasanya bila dibincang tentang kedaulatan dikatakan kedaulatan mempunyai ciri mutlak mutlak berarti dia adalah muktamad dalam keadaan negara negara dianggap sebagai muktamad dari segi membuat dalam dan melaksanakan peraturan-peraturan segala peraturan segala syarat-syarat perlembagaan adalah untuk kepentingan negara ia tidak boleh dicabar dan tidak boleh dipersoalkan ya kerana dengan mempersoalkan kalau kita mempersoalkan kuasa negara ataupun kedaulatan negara itu bererti kita tak terima kedaulatan dan ini akan menjejas kekuatan satu-satu negara. Tadi kita telah lihat beberapa ciri kekal ya. Memang ini satu ciri penting ya negara berkekalan kecuali dia dipisah dua macam Sudan, Sudan Utara dan Sudan Selatan macam Pakistan, Pakistan dipecah dua dalam tahun 71, Pakistan Timur menjadi Bangladesh, Pakistan Barat menjadi Pakistan, ya. Jadi kedaulatan ini tidak boleh uh, berkekalan, ya. Sehingga pihak yang duduk dalam satu negara uh, ingin menarik diri, ya, keluar dari negara berkenaan dan apa yang kita saksikan selalunya adalah pertukaran pemimpin. Ya, bila kerajaan tukar sama ada perdana menteri ke presiden ke raja ke, ya. Yang kekalan adalah negara. Negara bukan tukar. Tapi yang tukar itu adalah pemimpin. Satu lagi ciri yang selalu disebutkan adalah pihak yang daulat khususnya negara tidak boleh dipisahkan. Tapi ada juga kes-kes tertentu di mana negara telah keluar menjadi merdeka. Kes yang jelas sekali adalah Sudan Selatan dan Timor Leste. Timor Leste khususnya pernah menjadi tanah jajahan Portugis, kemudian ditawan dan diambil alih oleh Kerajaan Indonesia. Tapi rakyat Timor Leste telah bantah dan diadakan penghutang suara dan penguturan suara ini menunjukkan rakyat mau keluar daripada Indonesia dan kini Timor Leste telah muncul sebagai satu negara merdeka ya begitu juga dengan Sudan ya Sudan pun diadakan pengutuan suara dan kemudian terpisah daripada Sudan Utara juga satu lagi yang menandakan ciri kedaulatan adalah kuasa tertinggi contoh yang saya bagi tadi tentang seorang pegawai polis ya semua undang-undang semua peraturan adalah berpunca daripada negara Semua dilakukan demi negara Rakyat semua tertaluk kepada peraturan-peraturan tertinggi negara Biasanya, perlembagaan negara Kedaulatan juga tidak terbatas, tidak boleh dibataskan Tidak boleh wujud satu pihak yang lebih tinggi daripada negara atau tinggi daripada pihak yang dikatakan berdaulat misalnya sistem raja di Malaysia tidak boleh ada pihak yang lebih tinggi dari segi kuasa uh, atau amalan kedaulatan di negara kita dan dia juga merangkumi keseluruhan negara keseluruhan rakyat tak ada kawasan yang tidak tersentuh uh, dalam kuasa ataupun dalam kedaulatan jadi negara kita berarti semua kawasan adalah di bawah naungan negara Malaysia dan juga tertaluk kepada kedaulatan Malaysia. Sekarang kita akan lihat jenis-jenis kedaulatan. Yang pertama yang biasa dapat dalam negara moden ini adalah kedaulatan politik. Ini kita lihat saksikan masa pengundian dan pilihan raya. Jelas sekali keputusan pilihan raya sangat disegani oleh orang yang tanding dalam pilihan raya macam mereka duduki peperiksaan kalau dia dapat undi majoriti dia boleh dirikan pemerintahan kalau kurang undi dia mesti cari rakan yang sanggup menubuhkan kerajaan campuran tapi kedalatan politik biasa dikatakan dipunyai oleh orang yang membuang undi di Malaysia lebih kurang 1 juta orang walaupun penduduknya lebih kurang 22 juta tapi yang buang undi yang menentukan nasib negara Malaysia adalah lebih kurang 1 juta. Ya, mereka mempunyai kedaulatan politik. Kedaulatan perundangan pula dia dapat dikesan dalam undang-undang yang dibuat ataupun perlembagaan yang sedia ada. Dan dia mencorakkan segala peraturan Segala amalan Dia mencorakkan segala amalan Segala tindak tanduk rakyat Dan parlimen British misalnya, Parlimen England misalnya, dia boleh buat sebarang undang-undang. Ya, ini memang menjadi kuasa Parlimen British. Dia boleh buat sebarang undang-undang yang dia perlu. Tapi negara-negara lain yang mempunyai perlembagaan yang tertulis seperti Malaysia, India, Singapura dan banyak negara-negara Commonwealth, kita tertaluk, pemerintahan tertaluk kepada apa yang ditulis dalam perlembagaan. Kedalatan rakyat pula boleh disaksikan dalam mana-mana pemerintahan demokrasi dan juga wujud dalam apabila pemerintahan apabila rakyat membantah pemerintah yang dianggap sebagai zalim atau mengamalkan corak pemerintahan yang terlalu menyekat hak asasi rakyat. Ini pernah berlaku di negeri Rusia tunjuk perasaan secara besar-besaran dan bantahan kepada sistem uh, pemerintahan yang berpandukan ideologi komunis akhirnya telah ditamatkan ekoran bantahan daripada rakyat uh, pada tahun 90 ya 1990 dan ini menunjukkan kedaulatan rakyat kita telah saksikan di timur tengah negeri mesir negeri tunisia negeri um, Libya dan juga bahrain dan beberapa negara yang lain di mana rakyat telah membangkit membantah bangkit membantah penguasa eh, penguasaan pemerintah yang berkuasa mutlak dan di keadaan macam itu kita jelas nampak kedalatan rakyat terutamanya bila rakyat mencorakkan satu-satu tindakan satu-satu satu-satu um, uh, keinginan mereka ataupun bila rakyat bangkit menunjuk bahawa mereka berkuasa sama ada secara tunjuk perasaan ataupun ambil tindakan-tindakan sama ada mengikut peraturan atau lantar dan sebagainya untuk mewujudkan satu corak atau satu perubahan kepada corak pemerintahan. Nah, kedaulatan negara pula kita boleh kesan terutamanya dalam tuntutan terhadap wilayah, ya, penguasaan terhadap wilayah dan lapangan politik antarabangsa macam saya kata tadi sama ada dalaman dan luaran yang saya ceritakan tentang hubungan antarabangsa itu luaran dan dalaman itu adalah penerimaan hakikat bahawa negara merupakan badan yang tertinggi yang berkuasa kepada semua rakyat dan wilayah yang diperintahnya. Kedaulatan antarabangsa pula dia menunjukkan atau dia mencorakkan hubungan antara satu negara dengan negara yang lain terutamanya masa campur tangan ya masa satu-satu negara yang kuat campur tangan dalam hal ehwal negara yang begitu jauh sekali darinya. Misalnya Amerika Syarikat campur tangan dalam hal um, hal negara uh, Vietnam dalam tahun 60-an, di Iran, di di Irak, ya dalam tahun uh, 2000 ya dan seterusnya. Uh, dan juga uh, dan campur tangan uh, Amerika Syarikat di uh, di Afghanistan dan sebagainya. Ini semua menandakan pencerobohan terhadap kedaulatan negara berkenaan. Biasanya pada hari ini banyak pencerobohan berlaku dari segi kepentingan ekonomi. Ya, ada negara yang kuat dari segi ekonominya ugut ataupun memperkenalkan dasar-dasar sekat negara yang lemah ini sedang berlaku dan memang ini satu kebiasaan. Dan juga ada soal globalisasi. Ya? Jadi kesan yang berlaku di Amerika Syarikat juga dirasai oleh Malaysia. Kalau kemelesetan ekonomi di sana, berarti kita punya barangan uh, tidak mudah dijual, ekspor tidak begitu baik dan sekali. Jadi hari ini, semua negara terlibat dalam kesan globalisasi. Ya? Kemudian kita ada kedaulatan gelaran atau simbolik. Contoh yang jelas sekali kita nampak adalah di mana raja dianggap melambangkan negara ini di negeri Thai saya telah terangkan macam mana raja uh, bumi bol kerap dululah ya dalam tahun 70-an 80-an beliau kerap campur tangan dalam urusan pemerintahan negara terutamanya apabila negara hadapi krisis ekonomi uh, dia telah uh, minta orang perseorangan tertentu ahli ekonomi dan sebagainya menjadi presiden jadi ini adalah uh, walaupun dia dari segi nama saja ketua negara tapi memang peranannya lebih, lebih banyak daripada kuasa gelaran yang saya maksudkan ini tapi di kebanyakan negara raja berfungsi sebagai ketua negara sahaja kuasa pentadbiran dipegang oleh perdana menteri ataupun oleh uh, ahli kabinet ya perdana menteri dan kabinet macam kita telah lihat ha? seperti mana kita telah lihat dalam kedalatan de jure dan ke kedalatan de facto juga kedalatan mempunyai dua jenisnya satu kedalatan de jure dan satu lagi kedalatan de facto yang dimaksudkan dengan kedalatan de jure adalah kedalatan mengikut ketetapan undang-undang ya misalnya siapa pemerintah ini memang jelas sekali dinyatakan dalam perlembagaan dan memang menjadi amalan misalnya di Britain parti yang menang majority atau parti yang mempunyai kerusi banyak dia akan jadi pemerintah. Ya, ini memang tak ditulis di dalam perlembagaan. Britain tak ada tak ada perlembagaan yang tertulis pun, tapi memang menjadi kebiasaan. Jadi ketua negara tidak boleh campur tangan dan kata saya suka calon ini, saya suka calon itu dan sebagainya. Tak boleh ya. Jadi Siapa yang memerintah, siapa yang harus memerintah ini ditetapkan oleh undang-undang. Apa -undang. itu juga dengan pemecatan dan penggulingan pemerintah. Ini juga ditetapkan terutamanya bila dalam sistem parlimen kalau perdana menteri kah atau kabinet kah kehilangan sokongan ahli dewan perundangan, perdana menteri dan semua anggota kabinet mesti letak jawatan. Ya, dan kita juga saksikan di banyak negara Pemerintah yang berkuasa mutlak akhirnya juga digulingkan oleh kuasa rakyat. Ya? Kedalatan de facto pula adalah kedalatan secara kenyataan, secara kebetulan. Ya? Jadi tak ada persoalan lah tentang ke, ke, uh, kedalatan defecto. Uh, ini tertaluk kepada kepercayaan tempatan atau keyakinan rakyat tentang kedaulatan yang sebenarnya siapa yang berdaulat sebenarnya kita sekarang akan lihat apakah peranan kedaulatan konsep kedaulatan dalam keadaan masa kini memandang suasana politik pada hari ini di mana banyak kumpulan pendesa banyak kumpulan berkepentingan banyak ramai pihak-pihak pemimpin-pemimpin yang berpengaruh masing-masing berlumba-lumba untuk dapat kuasa dan sebagainya soal di mana letaknya kedaulatan ini kerap kali dipertikaikan. Walaupun negara diterima kan, diakui sebagai pihak yang berdaulat, tapi masing-masing kumpulan rasa mereka juga mempunyai kedaulatan dan mereka mempunyai hak untuk menentukan kuasa dan kepentingan kumpulan masing-masing. Persoalan ini mengakibatkan wujudnya teori uh, pluralisme. Pluralism maksudnya pelbagai pendapat ataupun negara bukanlah uh, kedalatan ini dan dikatakan kedalatan yang dipunyai oleh negara ini bukanlah macam yang dianalisis oleh kumpulan tradisional, pemikir-pemikir ya? uh, tradisional. Malah apa yang berlaku pada hari ini adalah satu andaian bahawa ramai pihak, banyak pihak yang mempunyai kedalatan dan persoalan macam inilah uh, kerap kali mengakibatkan perang saudara di Sri Lanka kita telah menyaksikan peperangan saudara di antara kaum majoriti Sinhala dengan kaum minority Tamil ni dan di Iraq ada tiga pihak yang berebut kuasa kumpulan Syiah, kumpulan Sunni dan kumpulan Kurdish. Dua berdasarkan mazhab agama, satu berdasarkan unsur uh, kebudayaan. Di Thailand juga unsur kebudayaan walaupun orang sama tapi dari segi agama berlainan Filipina pun berdasarkan agama. Amalan kedaulatan pada masa ini juga berkisar atas siapa yang berkuasa, siapa yang uh, berhak atas isu-isu tertentu. Misalnya kita dapati kuasa diasing-asingkan di antara badan eksekutif, dewan perwakilan, badan kehakiman masing-masing kita saksikan persaingan di antara satu badan dengan badan yang lain. Misalnya di India kita dapati banyak arahan-arahan mahkamah banyak memberi arahan-arahan untuk kerajaan supaya menyelesaikan masalah-masalah yang dibangkitkan oleh rakyat. Ya, ini seolah-olah macam badan kehakiman yang mengarahkan badan eksekutif untuk membuat satu-satu. Seperti kita telah saksikan dalam perbincangan tadi, kedaulatan amat tergantung kepada soal legitimasi. Maksudnya, kalau pihak tertentu dianggap sebagai mempunyai legitimasi, jadi tak bangkit soal tentang siapa yang berdaulat. Dalam negara demokrasi, rakyat dan wakil rakyat, orang yang dipilih oleh rakyat memang diberi amanah untuk membentuk keputusan dan membuat undang-undang. Dan hari ini lebih di lebih diterima adalah kedaulatan undang-undang. Sebab dia membabitkan semua rakyat di Malaysia dan juga sentiasa kita lihat ha, segala tiap-tiap negara hendak pengiktirafan dunia. Negara yang melakukan satu-satu kesalahan terhadap bangsa ataupun menindas satu-satu kumpulan mereka di ditegur oleh badan Baran bangsa-bangsa bersatu Ini telah menjadi uh, benar dalam kes Sri Lanka Dan Sri Lanka telah dituduh uh, Terlalu ganas masa perang saudara itu Ramai orang yang tak terlibat pun dibunuh uh, Ramai-ramainya uh, Ramai orang Tamil sedang dikepung Di dalam uh, kemah-kemah sementara dan sebagainya Ini menjadi isu yang hangat dibangkitkan dan dibintangkan di dalam baran bangsa-bangsa bersatu juga dalam tindakan terhadap tindakan ganas terhadap kaum kaum Kroasia ya dan juga kaum Bosnia pemimpin yang terlibat ya pemimpin Kroasia dan juga pemimpin Serb yang terlibat ya mereka telah dihadapkan ke mahkamah antarabangsa dan kes ini sedang disiasat dan dijangka pemimpin terlibat atau pegawai tentera yang terlibat akan dijatuhkan hukuman yang seberat-beratnya. Ya, jadi kita nampak pada hari ini semua negara macam saya kata tadi eh, terlibat dalam globalisasi. semua hendak negara semua hendakkan pengiktirafan dunia seolah-olah macam kedaulatan kita diiktiraf oleh negara-negara jiran kita dan hubungan antarabangsa kita. Memang pihak yang berdaulat berpengaruh, dia mencari pengaruh dan orang yang biasanya mengatakan dia mewakili negara juga mencari pengaruh. Dan kita lihat pada hari ini kedaulatan lebih banyak digunakan untuk menunjukkan kekuatan satu negara terhadap negara yang lain. Macam saya kata tadi, dari segi rumputan kawasan perairan dan sebagainya dan juga kedaulatan melibatkan maruah negara ya kita bila kita pergi ke luar negeri ya pasport yang kita pegang menunjukkan menandakan kita ini rakyat Malaysia dan begitu bangganya kita menjadi rakyat Malaysia kita mengibarkan bendera untuk menunjukkan kita uh, negara yang berdaulat kita satu-satu uh, kita kita negara yang bermaruah dan sebagainya dalam perhubungan antarabangsa persoalan kedaulatan sentiasa diambil berat dan diberi perhatian. Dalam perbincangan tadi, kita telah lihat kedaulatan juga sangat-sangat berkait rapat dengan kuasa, authority dan legitimasi dan macam konsep-konsep yang lain, dia juga mencorak serta menentukan proses pemerintahan dan politik negara yang kita hidup itu. Misalnya, kita boleh katakan perlembagaan Malaysia melambangkan kedaulatan Malaysia. Dan pemerintah dan negara tidak boleh dijadikan hak milik kaum tertentu ataupun pihak tertentu. Soal bangsa itu lain. Pemerintahan dengan dengan negara semua rakyat yang tinggal dalam satu-satu negara menghamiliki negara mempunyai Berkaitan dengan negara. Tapi kalau kita kata bangsa itu lain ya, bangsa uh, lebih khusus maknanya dia uh, sama ada ber, ber, bercorak ethnicity, uh, bercorak ethnicity, logard dan sebagainya ya. Tapi bila kita kata negara, negara memang mempunyai kedaulatan yang menyeluruh terhadap semua rakyatnya. Uh, banyak perlembagaan dalam dunia menyatakan bahawa rakyatlah yang berdaulat ya. Ini memang jadi kenyataan pada hari ini terutamanya dalam corak pemerintahan demokrasi yang kita saksikan makin lama makin banyak negara menjadi demokrasi. Soal kedalatan, soal kedalatan rakyat tidak lagi dipertikaikan. Nyata sekali kuasa, authority, legitimasi dan kedalatan merupakan asas kepada semua proses politik dan pemerintahan. Tidak ada satu kegiatan politik, tidak ada satu proses politik yang tidak melibatkan ini. Jadi memang kita sebagai pengkaji politik memang beri tumpuan kepada soal kuasa, authority, legitimasi dan kedaulatan. Sekian, terima kasih.